Sejak Ops Chatur 2 dilaksanakan pada 1 April, sebanyak 481,636 premis telah diperiksa sehingga 15 Jun 2015. Jumlah notis di bawah Seksyen 21 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 yang dikeluarkan pula ialah 1,207. Manakala jumlah kes yang diambil sebanyak 1,363. Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepembinaan Datuk Seri Hassan Malik berkata penguat kuasa melakukan 11,253 pemeriksaan dilakukan. Hari ini saja saya boleh bacakan dari segi pemeriksaan-pemeriksaan yang telah kita buat daripada 481,636 pemeriksaan sudah ada terdapat 1,363 kes yang diambil oleh pegawai saya. Hari ini saja ada berita berkenaan dengan pintu tiruan tadi. Dan sebelumnya dia ada beberapa cerita lah soal barang rampasan dan sebagainya. Ini kes yang ada. Pemeriksaan setiap daerah dilaksana bermula 8 April hingga 15 Jun bagi mengenakan tindakan terhadap peniaga yang menaikkan harga barangan secara keterlaluan dan tidak munasabah. Pemeriksaan yang kita buat ini semua tempat. Wa'imah daripada pengilang, pengeluar, pengedar, pemborong, pasar tani, gerai makan, medan selera, restoran, R&R, kita buat. Sementara itu di bawah Akap 2011, kebanyakan kesalahan yang dikesan ialah tidak meletakkan tanda harga iaitu 783 kes. Harga mesti diletakkan dengan jelas kepada pengguna. Dia nak jual buah kelepung ke, karipap ke, mesti letakkan tanda dia. Kalau tidak, besok kita boleh rampas barang-barang ini. Sebab itu dah menyalahi daripada Akta Kawalan Harga Barangan dan lain-lain. Sabah antaranegeri mencatatkan jumlah pemeriksaan tertinggi iaitu 56,201 kes diikuti Selangor 55,201 dan Perak 54,710 kes. Beliau berkata demikian selepas merasmikan perundingan tahunan KPDNKK bersama sektor koperasi.